Allah, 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 Allah. Missionary pada 2016 dianggarkan mereka membelanjakan berapa ribu? Mereka membelanjakan hampir $11 billion untuk misi pendakwahan mereka. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, kita ni apa-apa yang Korea je, kita cepat. Tak salah, itu budaya. Ada yang tak salah. Tapi ada kalanya kita tak tahu. Kerana majoriti artis K-pop beragama Kristian. Beragama Kristian. Dan K-pop merupakan antara media mereka menyebarkan agama Kristian. Contohnya ada satu kumpulan K-pop selepas mereka buat konsert di Singapura. Pada penghujung konsertnya dia kata, "Okay, see you tomorrow at this church." Dalam konsert, pernah tak kita hadir mana-mana konsert oleh orang Islam kita? "Okay, terima kasih penyokong semua, peminat-peminat, insya-Allah esok solat subuh jumpa di Madrasah Nur Taufik." Bukan Nur Sajad, Nur Taufik. Pernah dengar tak? "Esok insyaAllah jumpa anda di Masjid Selat Melaka. Jumpa anda di Masjid Al-Azim. Kita solat subuh berjemaah di sana." Ada tak? Saya tak kata mereka tak solat. Mereka solat, insyaAllah. Cuma nampak tak mereka buat?